perbincangan kita ni, lepas ni mungkin kita screenshot. Sebab seriously saya banyak belajar daripada session ni. Benda-benda yang saya tak pernah tahu dan tak pernah terfikir. Dan saya tak tahu direction nak pergi mana. Serius, saya tak tahu direction nak pergi mana. So bila saya just dalam tempoh kita cakap tak sampai sejam ni, saya dah boleh nampak where to go. Sebelum ni saya tak tahu nak pergi mana dan ada yang saya rasa tak penting, tapi bila tuan cerita, ya Allah. Ruginya kalau macam hal trademark tadi contohnya, ataupun macam tadi yang tuan bagi tahu contoh, bila brand tu dah ready, kalau nak buka butik dekat The Curve dah boleh buka sebab dah ada dia punya architecture semua tu. So benda-benda tu semua tu blow my mind seriously. So mungkin saya terpanggil macam nak share apa yang saya belajar ni. Tengoklah siapa-siapa yang berminat nak buat benda yang sama, nak service yang sama, nak direction yang sama, nak clarity yang sama, kalau saya boleh direct pada tuan.